ambil 41, dia panggil bukan biji tau, 41 puntung bunga cengkeh. Dia panggil puntung ke biji ke? Puntung. 41 biji puntung. Ambil gelas macam ni, masuk dari 41 biji dalam gelas, ambil air panas, lepas tu tutup sekejap. Tutup, saya buat tu malam, lambat lega kau. Tutup air panas tadi sampai dia boleh kita boleh minum suam. Panggil apa suam-suam? Kuku. Lepas tu nak baca ke apa ni, nak bagi ayat ni. Ilmu dapat dah, nak beramal satu bab pula. Nampak? Pertama bacalah surah Al-Fatihah sekali. Jangan lupa boleh baca Fatihah. Kalau boleh baca Fatihah, baca Alham. Kalau Fatihah tak bisa Alham boleh. Bukan sini kat lain saya jual barang, kalau saya jual pun tak ada. Baca Fatihah sekali, selawat 7 kali. Kan dapat pahala setiap kali baca Fatihah. Sekolah ke mak ayah dah meninggal, Allah bro. Nampak? Lepas tu selawat 7 kali, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sekali selawat, kalau selawat pada dia 10 kali. Ulok tu. Ni ajar ni nak suruh. Lepas tu yang ketiga, ayatul kursi sekali, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sampai habis. Yang keempat, surah Yunus ayat 57. Saya buat 2 malam lega kan. Saya tak beli tu. No. Benda apa tadi yang pertama? Al-Fatihah sekali, selawat 7, ayat kursi sekali, surah Yunus ayat 57, 7 kali baca. Ayat dia panjang, ustaz ambil dengar ni. Wa shifa'un lima fis sudur. Cuba ikut. Wa shifa'un lima fis sudur.